Assalamualaikum semua. Nama Dato' Wan Mohamad Sani Saleh dikenali di Malaysia kerana bas Sani Express yang banyak kelihatan di jalan raya. Beliau merupakan anak kelahiran Kuala Ibai, Terengganu dan memiliki syarikat Sani United Sendirian Berhad pada usia 35 tahun dan perniagaan ini memberikan pulangan jutaan ringgit. Kini, beliau mengembangkan perniagaan beliau ke bidang perhotelan, perkapalan, feri dan pelancongan, semuanya di bawah Sani United Berhad. Beliau memulakan perniagaan atas dasar minat dan mahu merubah kehidupannya ke tahap lebih baik. Pada usia muda, beliau mempunyai bangunan sendiri untuk pusat operasi perniagaan, memandu kereta Ferrari F360 Modena dan mendiami banglo mewah. Pada awalnya beliau menceburi bidang hiburan dan pernah menganggotai kumpulan Impression bersama Norman Hakim dan Izlan Yusof. Namun beliau mengakui tidak nampak masa depannya dalam bidang itu. Tambahan pula, rakan sejak zaman kanak-kanaknya, Datuk Sharifuddin Musa, iaitu pengarah urusan Federal Money Holding Sendirian Berhad, telah berjaya dalam perniagaan. Rakannya itu dijadikan sumber inspirasi. Beliau bermula dengan membuka bengkel membaiki kenderaan di Kuala Lumpur dan Terengganu. Seterusnya, mencuba perniagaan dalam bidang pengangkutan iaitu bas yang sememangnya minatnya. Pengalaman lepas yang banyak menaiki pelbagai jenis bas mendorong beliau untuk mengusahakan perkhidmatan bas yang lebih baik. Ketika memulakan perniagaan, pelbagai cabaran terpaksa ditempuhi dan beliau perlu bekerja keras sehingga terpaksa tidur di pejabat. Pada 2003, beliau menubuhkan Sani United Sendirian Berhad. Ketika itu, beliau mempunyai dua rakan kongsi. Namun, mereka menarik diri tidak lama kemudian, menyebabkan beliau terkontang-kanting seorang diri. Beliau hanya ada seorang pekerja dan dengan menggunakan sepenuhnya kudrat dan buah fikirannya, segala perancangan untuk memulakan operasi bas ekspres yang diimpikannya hanya menampakkan hasil selepas 3 tahun bertungkus lumus dan berjaya mendapatkan pinjaman modal daripada institusi keuangan. Permulaannya, perkhidmatan bas single deck menghala ke Kuala Terengganu dan kemudiannya, diluaskan ke Kota Bharu dan Kuantan. Pada tahun 2008, Sani United menukarkan bas single deck kepada dua deck atau double decker dan meluaskan lagi perkhidmatannya ke utara semenanjung Malaysia. Beliau berkata, sektor ini begitu mencabar sehingga memerlukan semangat yang kuat kerana ia bukan mudah, selain risiko juga cukup banyak. Namun, kesukaran yang dilaluinya berbaloi. Sani membuktikan jalan dipilihnya berbaloi kerana hanya dalam tempoh 3 tahun Sani Express menunjukkan prestasi luar biasa. Daripada seorang pekerja, beliau kini mempunyai 150 kaki tangan sendiri. Daripada pejabat kecil di UK Perdana, kini ada Wisma sendiri yang dibeli dan diubah suai dengan belanja mencecah 7 juta ringgit Malaysia. Menurut Sani, selain minat, antara faktor kejayaannya adalah sikapnya yang tidak malu bertanya dan belajar daripada sesiapa saja. Saya bukan sekolah tinggi sangat. Saya belajar daripada orang berpengalaman, malah dengan sesiapa saja. Dengan pemandu bas saya belajar, dengan mekanik saya belajar, malah dengan orang yang pernah gagal juga saya belajar kerana kegagalan itu akan saya jadikan iktibar. Daripada situ kita dapat ilmu, malah sampai sekarang saya masih belajar. Saya buat analisis dan kajian sendiri, baru kita boleh kendalikan perniagaan dengan baik, katanya. Beliau berkata, biarpun Sani United Berhad adalah miliknya, tetapi dia masih bekerja seperti makan gaji untuk memastikan syarikat itu menjadi sebuah syarikat pengangkutan terbesar akan tercapai suatu hari nanti. Saya sedar impian ini sukar dan saya tidak ada jalan lain kecuali berusaha, berusaha dan berusaha, ujarnya lagi. Jangan lupa like and share video ini. Insya Allah, saya akan hasilkan video seperti ini pada masa akan datang. Sila subscribe channel ini untuk menunjukkan sokongan anda. Assalamualaikum dan jumpa lagi.